kerana benda itu saya di apa namanya ni di dakwa hari ini. Saya tak faham betul. Itu yang pertama. Itu insya-Allah lah kita lawan dalam mahkamah. Yang kedua ialah ini undang-undang negara rimba Anwar Ibrahim Zahid dan DAP. Sebab soal dia ialah sebelum ini ada sebuah media portal pro Pakatan Harapan menyatakan dengan jelas memfitnah sehingga Tuanku Sultan Pahang keluar titah. Tuanku Sultan Pahang keluar titah. Sampai hari ini tolong ingatkan saya mana-mana bahawa bukan kata dia ditangkap, gadget Harapan Portal, Portal Harapan Daily ini diambil, didakwa dan sebagainya. Tidak. Jadi perkara pertama membuktikan bahawa undang-undang negara Malaysia di bawah rejim campuran Hanat AZD ini cukup-cukup kasta dan sangat teruk. Ada undang-undang untuk orang penyokong dan ada undang-undang untuk rakyat biasa. Pertama. Kedua, saya didakwa juga di bawah Akta Hasutan kerana apabila saya memberi komentar dalam Facebook saya dengan kita tak ada pilihan lain sebagai warga negara Malaysia, kita perlu menjunjung tinggi institusi Raja-Raja Melayu. Apabila Tuanku dibenar apa namanya ni Cina Toke KK Mat ni dibenar masuk mengadap dalam keadaan dia OKT, Tuanku lantik hakim-hakim dan dia OKT dimasuk mengadap, saya sebut ada sesuatu yang tidak kena dan khilaf di situ oleh apa namanya ni unit protokol. Saya sebut dengan jelas dan tiba-tiba saya salah.